Yeah. Okay. Boleh. Ha, banyak. Boleh. Ni. Dia ni, kaki sini. Ha, okey. Ha, panjang. Ha, okey. Pandai. Yeah. Lagi, depan lagi. Ada macam-macam cara. Ha, cuba lagi. Pegang betul-betul. Cuba betul-betul. Yeah. Apa dia? Okay. Hai. Wah, Mui dah berjaya. Ha. Mui bagi Muntah lalu dulu. Boleh. Ah, boleh. Jap. Anda berjaya. Anda berjaya. Ya. Okey, kaki sini. Okey, kaki sini. Ah, kaki sini. Ayah, sini. Ah. Ayah. Ya. Wah, berjaya. Nanti je, ayah tengah tengok adik baby. Thank you.
Eh, Mui, buang je lah lighter tu. Hai Ma. Hai. Hai. Mama main buai? Mama suka main buai ke? Ha. Wah.